bersama dengan pelakon-pelakon siri SMK. Miasara, Erissa, Naseli, Karim, Anik, Karim, Saidan, Saidan dan Rykarl. Okay. Right. Ada 5 episod sahaja. 5 episod ya. Yes. Ni season pertama. 5 episod sahaja. Yep. Setiap episod berbeza-beza dia punya cerita. Yes. Dan korang kena cerita korang punya karakter dulu semua. Sebab orang ingat semua ni sama umur ni. Tapi sebelum tu kita ada hadiah. Kita ada hadiah. Serius lah. Buku SMK. Boleh-boleh selak kat dalam eh. Biasa orang bagi kan tanah, kereta. Bagi lah. Lain-lain ni ha. Sekarang ni aku nak cakap. Jadi macam nak beli ni? Benda ni kita free. Limited edition. Macam nak beli? Tak apa, nanti kan datang rumah korang kan bagi kereta lah. Lain je. Okey, tak apa. Cerita dulu pasal karakter masing-masing. Okey, betul. Okey, so kita boleh start Rykarl. Start Rykarl? Okey, Rykarl. Bukan start sana dulu? Boleh. Mana-mana Rykarl? Okey, saya Rykarl Iskandar. Ya. Okey, saya berlakon sebagai Putra Danish. Putra? Atau AKA. Nama dia punya singkatan nama lah, Boy. Boy. Ada kena mengenai kan? Putra Danish dengan Boy, ada kena mengenai kan? Okay. So, SMK ni dia bukan spesifik punya short form. Bukan spesifik. Dia, macam saya, saya relate karakter saya dengan SMK tu ialah si manja kecil. SMK tu si manja kecil. Dia betul lah nama panggilan kau. Ini kan, ini kan. Grip kau sekarang. Si manja kecil. Adik. So untuk saya, I'm Eden Aiden. I will be playing Adam Idris. Kata Adam Idris. Eden. So untuk SMK masing-masing, each character, 9 characters. We have 9 characters. Masing-masing ada definition masing-masing lah. Okay. So untuk saya, susah mencari kawan. Oh, tak ada siapa nak kawan dengan kau? Tak ada siapa. Budak baru. Budak baru. Yes. Mungkin kalau kau tukar hairstyle tu ada kot kau nak kawan. Ini K-pop. Ini dah lain dah. Sebelum ini lagi teruk. Dia K-pop? Tak. Bukan. K-pop orang lain. Dia susah mencari kawan lah. K-pop ni sendiri. Awak? Saya Anik megang watak sebagai Andy. Andy Bernadi, Donde. Andy ni dia pembuli kat sekolah. So, poyo lah. Poyo kat sini. Tengok je muka pembuli ni. Prankster lah. Sesuai prankster. Saya pembuli dan most wanted. Singkatan saya untuk SMK, SMK, untuk watak saya sendiri. Saya suka menyakat kawan. SMK suka menyakat kawan. Oh, okey. Awak berdarjah 2? Saya darjah 3. Berapa kali awak repeat sekolah ni nak tanya? Banyak kali. Tak lepas. Okey, saya Naseli, berlakon sebagai cikgu. Puan Bariah. So dia cikgu ni paling paling garang kat sekolah ni. Mesti cikgu bahasa Melayu ni. Cikgu bahasa Melayu dia, cikgu sejarah dia, cikgu matematik dia. Semua dia. Semua dia lah. Oh, memang bajet betul lah sekolah ni. So cikgu ni macam-macam semua dia belajar. Semua dia belajar. Cikgu ni jenis yang macam mesti-mesti juga tak? Handbag sama dengan baju dan kasut. Sama. Rambut, baju, jaki dia ada macam kalau lain. Jaki kan dah datang, dia stress. Jaki datang, dia sayang budak-budak ni. Dia macam-macam perangai lah cikgu ni. Complicated lah cikgu ni. Complicated cikgu ni. Kenapa cikgu? Okey, tak apa lepas tu. Jadi sekatan cikgu. Sampai muka kedut. Sekarang ni. Maknanya tak lama lah. Dah nak kedut dah. Awak ni. Okay, hai. Saya Erissa Putri. Saya membawa watak Alia Zara. Alia Zara. Dan dia ni seorang yang sangat bijak lah. Orang kata straight A students. Nerdy. Self-claim. Over-prepared. Semua benda dia ada dalam bag dia. Macam kalau tengok yang dekat YouTube, ada even ada toaster dalam bag dia. Saya ada kipas dan pen tu. Saya letak atas meja saya. Stephen Chow lah. Stephen Chow karakter dia. Stephen Chow. Boleh lah. And SMK tu bagi saya, study macam komputer. Kita ada Miasara yang akan bagi tahu karakter dia, tapi kita nak simpan awak punya. Awak punya special. Awak last lepas ni. Satu segmen 7 minit, awak seorang je sembang. Itu bahaya bang. Bahaya je. Sabar. Kita nak lag kejap. Kita kembali selepas ini. MeleTOP! Ya. Yeay! Amazing! Persembahan dari Ping Fong, Abil. Belum ada reason. Rancangan apa tu? Hello, Ping Fong. Ping Fong, sila cari jalan keluar.
untuk rancangan Hello Pink Fong yang merupakan siri rancangan pertama di dunia melibatkan karakter-karakter ini. Betul. Kalau nak tengok lagi banyak lagi Pink Fong, jangan lupa tonton Hello Pink Fong mulai 23 Pink November ini setiap Sabtu 10 pagi di Astro Ceria dan juga Ceria HD. Untuk info yang lanjut, ikuti at pingfong.malaysia. Yes, sir. Baik. Masih sekali lagi kita bagi tepukan untuk Pink Fong. Yeah. Nama saya Miasara, memegang watak sebagai Rina Maisara. Kenapa kena ada Maisara? Rina. Tapi panggil saya Nana. Dan saya adalah businesswoman sekolah. Oh, wow. Yes. Jual apa? Saya actually apa-apa yang diorang stokis, kau stokis. Dia kedai serbaguna. Ya, apa-apa yang diorang rubber nak. Apa-apa yang diorang nak, saya ada. Rubber. Kalau apa-apa yang kita orang tak ada, saya akan muncul. Ruangan tisu. Tapi harga dia semua standard. Maknanya, dia ni macam koperasi sekolah bergerak. Yes. Tapi kadang-kadang koperasi buka tutup. Tapi dia buka sentiasa. Dia buka sentiasa. Oh, tu yang. Korang shoot kat mana, sekolah mana ni? Kita shoot kat SK Damansara. Damansara utama. Sekolah Damansara. Korang tengah sekolah, korang shoot macam mana? So, kita kebanyakannya shoot pada satu Ahad. So bila ada orang tu, diorang tak kacau lah. Diorang tak kacau langsung. Sebab diorang tak kacau. Tapi ada juga waktu sekolah. Shoot every day? Shoot every day. Ada yang cuti, ada ada je macam waktu rehat. Apa semua kita stop shoot kejap lah. Because ada audio problem kan. Tapi mostly kita guna kelas yang mana diorang tak guna. Ke atas ke dia. Sebab diorang masuk dewan. Ada rupa punya kelas tak guna kat sekolah. Tak kacau ke kelas tak guna. Suasana sekolah yang bising tu dengan korang punya shoot tak kacau. So far tak. Mungkin macam Sally dah berapa lama tak pergi sekolah Sally? Jangan review umur saya boleh jangan tak? Review. Sensitif. Tapi ada budak sekolah kat situ, confused tau. Selamat pagi cikgu. Menjiwai watak. Rasa feeling ke tak? Feeling lah teacher. Itu. Betul awak cakap apa? Go into class now. Tak. Dia macam muka straight je macam. Selamat pagi. Muka dia. Tak tahu kat belakang. Elah boyo macam tak tahu. Macam lagi tu macam tu. Dia tengah syuting. Elah Minah ni. Tapi okey. Feeling. Tapi berjaya lah bawa karakter tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. InsyaAllah. Nasib baik tak masuk gosip sebab kita ada nak buat gosip ni. Oh, ini gosip pasal cikgu juga. Rambut-rambut kuning cikgu ni. Siapa dah? Saya tak ingat lah. Kita tak apa ingat sangat benda-benda gosip ni. Paling meletak minggu ini. Roll it. Okay. Guys. So, time dah dekat nak tamat dah untuk you guys. Kita dah dekat ujung-ujung ni. Aduh. Sebab Mia ni. Mia kan dah ambil the whole segment. Benda personal jangan masuk campur. Benda personal? Korang dua orang, daripada kecil sampai besar. All kita orang together. Ni interview korang daripada kecil lah. Daripada kecil. Saya tak ada masalah. Dia je memekak bila saya cakap. Tak jambut hal kau kena. Muka pun dah dekat-dekat. Perangai pun lebih kurang. Aku takut lagi 5 tahun dia dah bawa anak. Dah lah tak ada. Lambat lagi kan Mia? Ma, apa ni? Pa and Ma. Musim terbaru. Rykarl, Mia Sarah. Okay guys. Bagilah reason kenapa orang kena tengok. Ha, kawan-kawan kena tengok SMK. Rykarl, start dulu. Ha? Dia orang ada lagi? Okay. First of all, kenapa korang kena tengok SMK ni? Sebab apa? Kenapa kena tengok? Sebab stop di situ. Sebab kita kena tengok Ultra Box ni dulu. Yeah. Wow. Itu nama dia. Hook. Bagi orang hook. Kita datangkan majlis pelancaran Astro Ultra Box. Roll it. Yeah. Oh, kena tukar Ultra Box. 4K. Dah tukar juga. Wow. Lagi clear Lagi clear. Punya. Semua benda 4 kali ganda. Kalau macam tengok Sally, 4 kali ganda lah dekat. Kalau muka kau. Tak hebat dia tu, hebat dia. Kalau muka kau kat TV. Kalau muka aku dengan Misai ni 4 kali ganda lah tebal. Telinga? Telinga pun, kau main telinga Dia jadi besar gajah tau. Okey. Okay. Kenapa kena tengok? Kenapa? Okay, first of all. Okey, tiba-tiba rolit lagi kan? Tak ada. Okey, sebab apa? Okey, sebab SMK ni kita boleh relate dengan apa-apa saja. Okay, so kita mungkin kalau korang tengok tu, korang ingat balik zaman-zaman korang dulu lah. Bagi yang mana dah habis sekolah lah. Yang mana masih balik. Sekolah tu maybe boleh buat benda yang sama kat sekolah. Bukanlah, boleh relate lah macam oh dia ni perangai sama macam member aku. Pengajaran sama aku. Guys, good news. Malaysia satu guys. Yeah.
Okay. Malaysia. Ombak, ombak, ombak. Dia batu karang. Dia susah nak naik. Okay. Apa dia, apa dia? Happy ke tak? Malaysia satu. Aku happy. Oh, happy. Dia memang tak main bola betul. Okay. Bila-bila kat mana nak tengok? Pukul berapa, hari apa? Okay, kita nak start kita punya protokol. Protokol. Jadi, jangan lupa untuk saksikan SMK bermula 30 hari bulan November. Setiap Sabtu. 11 pagi. Di Astro Ceria. Astro Ceria SHD. Saluran 611 dan saluran 631. Bagus, bagi saya siap. Bagus. Terbaik. Tak pernah ada buat macam ni tau. First time, so kena tepuk lah. Tepuk. Tepuk. Okay guys, kejap lagi kita ada Abam, kita ada Johan. Ya. Mana? MeleTOP.